kan aku buat kuatlah perut dia. Alisha tak. Kenapa? Apa anak tu ni nak macam nak kahwin. Nak kahwin apa? Kahwin Ryan. Ah, iyalah Hana nak kahwin dengan Ryan. Nak kahwin ke? Tak sempat je tau. Yalah anak. Apa nak? Abang ambil lah. Lama sikit video bang. Tak boleh, tak ada member ni. Member dah cukup.